Macam anak daralah, lama tak nampak kemunculan Erin Malik dalam drama atau filem tempatan. Berehat dari dunia seni sejak mendirikan rumah tangga dengan bekas pelumba kereta dan anak kepada usahawan Empire Mofas Faris Fauzi, Erin Malik tanpa berselindung mengaku rindu untuk kembali berlakon. Jika korang masih baru di channel kami, jom ramai tekan subscribe dan like sebagai tanda sokongan. Bagaimanapun, hasrat untuk mewarnai dunia seni terpaksa ditangguhkan sementara kerana mahu memberi tumpuan membesarkan dua cahaya mata comel, jelas Erin, sehingga kini dia masih menerima lamaran berlakon. Erin yang juga pernah bergelar juara program reality Fear Factor berkongsi pandangan mengenai pemakaian hijab. Erin mendedahkan dia gembira melihat lebih ramai wanita mengenakan tudung dan dalam masa yang sama mendoakan agar mereka kekal istiqomah dalam penghijrahan tersebut. Erin mendedahkan dia mengambil keputusan untuk berhijrah dan tampil berhijab pada tahun 2016 selepas hasrat ingin memakai tudung disokong suami tercinta dan keluarga tersayang. Body maintain langsing. Hakikatnya, Erin atau nama sebenarnya Nur Arina Abdul Malik ini sudah pun 7 tahun bergelar ibu orang. Ada 2 orang anak pula tu. Pun begitu, kelibat Erin Malik tetap menjadi perhatian dan sumber inspirasi peminat. Sekilas fakta, Nur Arina Abdul Malik dilahirkan pada 15 Julai 1994 merupakan pelakon dan pengacara wanita Malaysia. Beliau merupakan anak kepada Abdul Malik Marvi, seorang jurugambar terkemuka di Malaysia. Erin Malik telah berkahwin dengan jejaka pilihan hatinya pada 10 Oktober 2014. 1 Oktober 2015, beliau selamat melahirkan anak sulung yang diberi nama Muhammad Falik Muhammad Faris pada pukul 9.27 pagi. Namun, kembar anak sulung beliau telah kembali menemui penciptanya ketika usia kandungannya berusia 16 minggu kerana mengalami komplikasi lebihan cecair dalam perut. Erin telah berkongsi berita bakal menimang cahaya mata kedua dengan peminat di laman sosial IG beliau pada 4 Oktober 2016. Hari Jumaat 10 Februari 2017, Erin selamat melahirkan anak perempuan beliau pada jam 4.25 petang dan anak kedua Erin itu diberi nama Nur Aisyah binti Muhammad Faris. Dah habis. Tunggu dulu. Korang pasti tak mahu ketinggalan atau terlepas menonton video-video sebelum ini. Anak bongsu awal Asyari yang tempah popular di awal usia 6 bulan menghampiri 30,000 views. So korang jangan lupa tonton dan tambahkan views ya.